Vaksinasi HPV adalah untuk mencegah daripada kanser serviks yang disebabkan oleh virus HPV. Program vaksinasi ini diberikan secara percuma kepada wanita yang berumur 18 tahun. Anda boleh mendapatkan vaksinasi HPV di Pusat Kesihatan IPTA atau di mana-mana klinik Nur Sejahtera LPPKN. Untuk maklumat lanjut, hubungi talian Nur di 15999 atau anda boleh layari laman sesawang LPPKN. Mencegah lebih baik dari mengubati.